Hari ini kami ingin memperkenalkan produk terbaru kami, cucian tanpa menggunakan air, iaitu Aktivo. Mari kita lihat kotoran pada kereta ini. Ini adalah sehelai tisu bersih. Kita lapkan pada kotoran di kereta ini. Inilah kotoran yang terdapat pada kereta. Saya serahkan pada Amin, rakan teknikal saya, untuk membersihkan segala kotoran yang ada pada kereta ini. Ini Aktivo dan selai kain. Spraykan pada permukaan kereta yang hendak dicuci dan tarik segala kekotoran. Anda boleh lihat kotorannya. Kemudian lap sehingga bersih dan jelas. Mari kita lihat perbandingan sebelum dan selepas menggunakan Aktivo. Dan inilah hasilnya. Kotoran mudah dibersihkan dengan cucian menggunakan Aktivo. Untuk sebuah kereta akan selesai dalam masa 15 minit sahaja. Untuk mendapatkan efek kalis air ketika hari hujan, gunakan Bonzer spray dan lapkan sahaja.